yang telah ditonjolkan olehnya, maka pihak Sekolah Kebangsaan Bukit Canggang dengan bangganya menganugerahkan Aina Sarfina binti Muhammad Nazamri daripada kelas 6 anggrek sebagai penerima anugerah tokoh sukan kategori perempuan 2017. Dipersilakan kedua bapa beliau untuk naik ke pentas. Tanya dua kali pun tak apa. Tak apa kan. Tanya dua kali pun tak apa. Sebab video selai tu pendek-pendek tu. Pendek tu sebenarnya. Tak ada sound ni? Tak ada instrumen ni.